Oke, assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Apa khabar semua? Harap semua sihat-sihat lah. Sihat-sihat, jaga SOP, jaga penjarakan sosial, dengar apa yang disarankan oleh KKM lah. Macam biasa lah, kita cuba buat yang terbaik lah untuk keluarga kita, untuk keluarga kita dan masyarakat sekeliling lah. Oke, so untuk video kali ni, lama tak buat video lah. Okey, untuk video kali ni saya nak buat unboxing satu laptop yang sesuai untuk entry level, harga yang berpatutan dan juga spek yang cun. Bukan spek lower spek ni. Harga cantik. Jenama dia mungkin ada yang pernah guna dia tahu, ada tak pernah guna dia tak tahu. So kita on the way nak pergi beli lah. Kita on the way nak pergi beli. Okay, cerita kenapa boleh buat nak boleh pergi beli laptop ni. Sebelum nak unboxing, saya cerita dulu lah sebab apa saya boleh pergi beli laptop ni. Cerita dia sebab saya terkandas di suatu tempat outstation. Ada sikit lah urusan keluarga, saya terkandas outstation dan saya ada kursus 5 hari yang saya kena attend. So kursus tu memerlukan saya mempunyai laptop. So internet kita dah beli dah. Kita beli internet. So kita pergi beli laptop lah. Laptop pun untuk entry level. Okay, untuk entry level sahajalah. Jom. Dia ada beberapa model. Okay, sebelum kita nak unboxing lah. So dia ada beberapa model. Yang saya beli ni model jenis Activa Liver V14. Okay, harga dia RM1899 lah. Ikut-ikut saya nak ambil yang Essential. Dia satu lagi brand Essential 14. Okay, Evita Essential 14. Tapi yang tu dia bagi Intel Celeron saja. Jadi saya nak lebih sikit lah, upgrade sikit je nak yang pakai minimum i3 lah untuk saya buat kerja-kerja office. So saya ambil lah Evita Liver V14, di mana dia bagi 8th generation punya Intel i3. Okay, spek dia spek multimedia lah. So jom kita unboxing tengok. So dalam ni dia bagi kotak ni, satu kotak. So ada QR code tu nanti scan untuk dapat extension warranty daripada Evita. Kena register. Okay, so buka tengok unboxing. Okay, kita buat dalam kereta je. Sebab tak tempat cantik kat ni, nak buat unboxing kat rumah tak tempat cantik, kau anak saya kacau. So saya tunjuk dalam kereta lah. Fresh, ambil, boleh tunjuk unboxing. So dia ada satu teks, lift it up. Okay, so dia greet kita lah. dia greeting buyers lah. Okay, lift it up tu dia punya tagline lah. Okay, so ni box dia nampak kemas lah. Kemas. Okay, bang, kita tarik. So yang ni dia punya laptop. Okay, ini dah nampak ni silika, dia silika kain untuk nak lock screen manual. Okay, ini nampak lagi, dah lagi kabel power supply. Okay, ada power supply. Yang tu saja kot. Okay, saya buang ni. Okay, bawa dah nampak lagi dah. Tak apa lah.
itu sahaja, okay, yang diberi. So ini laptop dia lah. Evita, size 14 inci, okay, size 14 inci, full HD, okay, full HD. Kemudian kalau nak tahu berapa panjang, berapa lebar dia, apa Google lah. 14 inci punya screen berapa? Semua standard sama, okay. Kemudian dia punya logo dia agak eksklusif lah, okay, silver. Belakang nombor siri, nombor siri dia, nombor siri ni kena simpan, nanti nak register dekat Evita punya website, nanti kena key in nombor siri dia lah, okay, untuk extension warranty, untuk extension warranty. Nipis lah. Saya mula-mula tengok kat kedai tadi terkejut. Ingatkan tebal, rupanya nipis sahaja. Saiz dia ni dalam 1.5 cm kebalan dia. Tebal sikit daripada Huawei Mate Pro. Saya nak buka pun takut patah. Nipis lah, okay. So kita tengok slot apa yang dia bagi, ya. Dia ada USB 3.0, 2, 1, 2, kemudian audio jack untuk nak dengar lagu audio, okay. Kemudian SD card nak masuk, SD card, memory, memory SD card, memory card dengan SD card. Kemudian dia bagi slot dia tak berapa banyak lah. Sini USB 3.0, power supply, USB Type-C, yang ni Type-C. Kemudian micro HDMI. Kalau HDMI dah besar ni, micro punya ni, micro HDMI. Jadi kalau kita nak pakai HDMI, kita kena beli converter. So saya beli converter tadi, mana tak tahu. So saya dah beli komputer, kena masuk sini lah. Tapi komputer saya ni bukan daripada micro HDMI, USB ke HDMI. USB pun kena tambah lagi lah, tak cukup. So saya beli extension lah. Yang USB punya tambah lagi 3 port lah, okay. So kalau tengok kat belakang, speaker dia, kemudian dekat atas ni mic. Okay, kita buka tengok. Nipis saja, 1.5 cm. Ini 1.5 cm belakang. Kalau main sampai ke depan ni 1 cm lah. 1 cm sahaja dia punya ketebalan dia. So ni cover. Cover dia tak mana sini. So yang ni dia punya interface dia, okay. So kamera, kamera screen full HD, okay, 1080. Processor Intel i3, okay. Untuk Malaysia punya spek, dia bagi model Liver V14 ni, dia bagi i3, okay. Kalau dia tak sama, sebab bila saya register online kat Evita, saya masuk nombor siri, tengok berbeza. Kalau Hong Kong punya jenama brand Liver V14 ni, dia bagi i7. Kalau kat India dia bagi i5, kat Malaysia dia bagi i3, So untuk model ni, dia bagi Pentium i3 lah, okay, Pentium i3. Kemudian RAM 4GB, hard disk 256 SSD, 256GB SSD. So kalau tengok spek ni, tak dapat dengan harga RM1,800, tak dapat. Try survey lah, try survey, tengok lah model-model yang lain, boleh dapat tak? Laptop 14 inci, Intel i3, RAM 4GB, hard disk 256, SSD harga RM1,899. Tak ada. Itu yang buat saya beli model ni. Dan saya tengok review pun baik. Kat Malaysia tak ramai yang pakai, tapi kat India, Hong Kong ramai yang pakai, sebab dia masuk market sana dulu. So review memang terbaik. Kemudian memang ringan, light. Ringan,
dia punya material dia, dia pasang kejap, kejap, okay. So nak tutup, buka, senang. Dia, dia punya shape pun senang, dia buat ada curve. So nak buka pun senang, dia tak rapat, dia buat curve sini, okay. Spek berbeza lah. Kalau Hong Kong punya spek jenis Liver V14 ni, dia bagi i7. India punya spek Liver V14 ni, dia bagi i5. Malaysia punya spek, dia bagi i3, okay. Tapi apa nak cari laptop i3 256 GB SSD, 4 GB RAM, memang tak dapat lah. Bawah 2000, saya beritahu. Try survey Evita boleh bagi. Okay. Kelajuan dia nak buka, nak tunjuk tau. Kelajuan dia dalam 13 ke 14 second saja, daripada kita start sampai keluar window semua, sampai untuk kita nak guna lah. Saya dah try dah. Cuma tu lah, tak payah tunjuk lah tu. Nak tunjuk lah, nanti, nanti video yang lain saya tunjuk. Video ni cuma nak unboxing saja, okay. Keypad dia, mousepad dia, sorry, mousepad dia, so dia tak ada, dia tak ada left and right click lah, okay. Kita tahu sendiri lah mana left, mana right lah, okay. Memang smooth, sama kata, okay. Keypad dia pun lincin, smooth, kecil lah. Nampak eksklusif lah. Untuk model Liver P14 ni memang nampak eksklusif lah, So nanti saya akan bawa balik, saya akan letak spek dia balik dekat video. Lepas tu tengok depan ni, saya tunjuk. Okay, so kat sini saya bagi spek untuk Evita Liver V14 ni. Boleh tengok lah yang ni spek dia. Okay, so ini kita bagi pandangan 360 lah. Jadi boleh tengok lah, Okay guys, apa-apa pun, terima kasih kerana sudi tengok, sudi tonton, bagi feedback apa semua. Jangan lupa like, share, subscribe channel saya. Stay safe, jaga diri semua. Assalamualaikum. Ciao.